Hello guys, kita berjumpa lagi dalam channel WS Smart Diecast. Okey, kali ni saya nak buat unboxing untuk main line case A for 2021. So, kejap lagi saya akan buat unboxing. Kita nak tengok apa super trezahan untuk case A, apa regular dia, dan apa recolor ataupun new casting yang ada dalam kotak ni. So, macam biasa, jangan lupa like, jangan lupa komen dekat bawah video, dan yang belum subscribe, tolong subscribe saya punya channel. Okay, sokongan anda amat-amat dialu-alukan dan dihargai. Okay, so jangan ke mana-mana. Sekejap lagi saya akan unboxing. So kita tengok apa isi dalam kotak untuk case 2021. Okay guys, jumpa kejap lagi.